Aku nak tanya, sejak bila single lady sini? Okay guys, game dia senang sangat. Senanglah. Pasti ke senang? Ya, pasti. Group pun kita dah bahagikan. So, one person each team kena dance. Betul. So, dua kena teka. Kita dah ada Han, Angel, Tabby dan juga Shasha yang kena teka. And another one kena bagi clue lah. That's right. So, inilah. Ini team bagi clue. Ini team apa ni menari. Dancer. Itu kena teka-teka. Aku dah terdiam kat sini. Dancer, semua lain orang menari. Lepas tu sekarang aku yang kena menari. Okay, senang. 30 seconds each group. Kita tengok siapa boleh teka paling banyak. Right? Okay. Fair and square. 30 seconds untuk each team. And then, nama game ni adalah Aku Menari, which is korang menari. Okay. And then, aku terkehel, dia pula yang pening. Aku dah pening dah. Afsah ayah dia macam pening sangat. Ya, itulah. Memening, kan? Okay, jom. Are you girls ready? So, kita start dengan team mana dulu? Team Daniel. Okay, come on. Bina. Okay, Bina. My team adalah Tabby dengan Shasha. So, you guys kena tegak paling cepat 30 seconds, alright? Okay. Siapa buat timer? Okay, go. Okay. 3, 2, 1, go. First song. Go. Apa ni? Single lady. Yes, betul. Next song. Okay, this one. Gangnam Style. Yes, betul. Yes. Next one. Yes. Okay, this one. Okay. This one. Buat this one. Apa bulu mata? Bulu mata. No. Bulu mata sarang. Kejap. Aku nak tanya, sejak bila single lady sini? Bukan macam ni ke? Single lady macam ni? Awak ada macam ni lah. Wah, macam tu. Kau kena bagi Rina chance. Dia bukan dancer. Oh, dia macam ni eh? Kau jangan main tipu eh. Group kau bagi lebih. 3, 2, 1. Okay, go. Okay. Call me on myself. Telephone. Yeah. Isha, you cannot say anything. Aku tak cakap apa-apa. Pick up the phone. Yeah. You know. Watch me go. Round 1. Sekarang kita masuk round 2 pula. Okay, tetap. Okay, good job sendiri. Okay, good job. Okay, siapa pula yang menari? Rina lagi ke? Shasha menari pula. Shasha. Kita kena ada representative lain. This is the signature move. Tu tak ada. Buat. Okay, nah, you ready? Oh. 3, 2, 1, go. Canggung. Yeah. Okay. Yes, betul. Okay, next one. Watch me glow. Yes, good. Next one. Titanic! My heart will go on! Not yet! Titanic! Yeah! Celine Dion! Yes! Correct! Next one! This one is the signature one, the first one. That is this! Good. MF! You, me, you, why, and you. Yeah.
Cukup. Tu apa? Wow. Ikan, ikan, ikan. Baby shark. Huh? Okay. Itulah dia game kau menari. Aku terkeher. Yeah. Dia pening, kumpulan kita menang.